terjebak dalam kepenatan hidup yang tak pernah habis, tekanan dan sakit yang berulang walaupun dah cuba macam-macam rawatan, salah faham dan pergaduhan dalam hubungan yang macam tak ada penghujung, kewangan yang masih tersekat walaupun dah usaha habis-habisan. Itu semua bukan kebetulan, ia adalah mesej bahawa ada sesuatu dalam cara kita berfikir, merasa dan bertindak yang perlu diubah dari akar. Tuhan tak pernah uji tanpa tujuan. Setiap cabaran adalah wake up call untuk kita. Menyembuhkan bahagian yang kita tak pernah sentuh, membuka ruang kepada takdir yang lebih baik. Kunci pengubah realiti. Realiti luar hanya akan berubah bila dalaman kita berubah terlebih dahulu. Bukan semua sakit boleh sembuh dengan ubat. Banyak yang bermula dari jiwa dan kesedaran kita sendiri. Masalahnya, ramai orang hanya rawat satu bahagian saja, sama ada jasmani atau rohani, tapi abaikan bahagian lain. Padahal, hidup kita takkan pernah seimbang kalau satu sisi sahaja yang diisi. Faktor ini merupakan punca utama proses penyembuhan tidak mencapai tahap yang sepenuhnya di kalangan ramai individu. Penyembuhan sebenar. Penyembuhan sebenar bermula apabila kita menaikkan frekuensi getaran tubuh, minda dan kesedaran dengan kaedah yang betul, mengikut fasa penyembuhan dan kadar waktu yang tepat. Bukan sembarangan teknik, ada ilmu dan praktikalnya. Apabila getaran tenaga dalam diri meningkat, kehidupan mula berubah ke arah yang lebih baik, banyak peluang yang akan hadir, perhubungan lebih harmoni, tubuh yang semakin sihat serta rohani yang semakin pulih secara semula jadi. Kelas Asas Rawatan Diri, Rohani dan Jasmani, HQ Spiritual Healing Center. Terbuka kepada mereka yang benar-benar serius nak ubah hidup. Apakah yang akan anda pelajari? 1. Kenali punca kuasa kerohanian asli, cara mengaktifkannya untuk menyokong proses penyembuhan diri. 2. Fahami hubungan jasmani dan rohani. Kenali faktor nyata dan tersembunyi yang menghalang pemulihan menyeluruh. 3. Membaca tahap kesedaran. Bagaimana ia menentukan realiti baik atau buruk dalam hidup kita. 4. Reprogram diri. Teknik efektif untuk jasmani, minda sedar dan rohani, minda bawah sedar. Kelima, 8 teknik latihan untuk penyembuhan emosi, penyakit rohani dan jasmani yang boleh dipraktikkan secara terus. Sembuh dan bertumbuh. Sertai kelas asas rawatan diri, rohani dan jasmani. Sesi Oktober 2025, Sabtu 4 Oktober 2025 jam 10 pagi. Bersama kami di HQ Spiritual Healing Center, bergerak ke arah keharmonian insan sejati.